Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut adalah analisis game yang telah dimainkan pada hari ini 3 Oktober 12:30 hari tadi. Sparring di antara sesama ahli kelab dan juga jemputan daripada kelab yang lain. Okey, kita saksikan. Okey, inilah rakaman tertunda. Selepas permainan tamat baru dibuat analisis atas permintaan pemain sendiri. Jadi sini coach akan tunjukkan permainan mereka dan analisis. Okey, putih menggerakkan D4, D5. Okey, ini namanya London System. Bila gerak di bishop F4, namanya London System. Okey. Simple kan, macam simple kan? Okey. Okey, di sini putih telah membuat kesilapan, satu kesilapan yang sangat besar. Itulah kelemahan bermain secara blitz. Walaupun game ini rapid kan, tapi cara mereka bermain adalah blitz. Apakah kesilapan putih di sini? Okey, perhatikan, kita telah belajar teknik discover attack. Saya ada baru post, saya post 2 hari lepas teknik double attack. Dan putih juga telah belajar double attack. Bishop boleh capture bishop, tapi penghalangnya ialah knight. Di dalam game ini, hitam telah menggerakkan knight D F6. Tidak tepat. Jawapan yang tepat ialah knight sacrifice. Yeah, sacrifice. Bila king capture, dapat bishop. Jika game ini dilanjutkan lagi, kemungkinan ni macam ni. Defense pawn di pitak B7. Okay, kita kembali semula ke gerakan yang asal. Selepas D3, hitam tidak menemui tactical di segi opening ini. Sebab itulah di dalam opening kita tidak ubah opening kita dengan kerap. Kita mesti ada ikut sequence kita bermain. Di sini apakah gerakan yang bagus untuk putih? Secara teorinya ialah knight E5. Ini ialah secara teorinya knight E5. Bukan C3 ya. Okey, kita teruskan kepada permainan yang sebenar. Okey. Okey, ini satu konsep . Saya nak tunjukkan satu konsep . Satu konsep yang penting. Bila kita bermain hitam, kita kena ingat bila kita dah tolak pawn E6, pertahanan untuk king kita bila bishop attack dah tak ada. Yang ada ialah knight D7 saja. Knight D7 saja boleh defense. Bishop dah tak boleh defense. Ada dua defender, satu knight D7, satu lagi queen D7. D7 lah. Knight D7 ataupun queen D7. Sekarang tengok lihat terdedah. Terdedah kepada serangan bishop. Capture dan check. Perhatikan di sini. Langkah yang terbaik ialah defense dengan knight. Defense dengan knight. Ini yang terbaik. Defense dengan knight. Tetapi masalahnya, putih boleh tambah lagi pressure pada knight ini. Pemain hitam mengetahui hal ini. Sebab itu bila check, dia menggerakkan king dia. Menggerakkan rajanya untuk lari. Ini satu gerakan yang baik juga. Perhatikan. Bishop akan letak di petak D6. Okey, capture knight. Perhatikan, hitam cuba menang secara material. Hitam cuba menang secara material. Tetapi dia lupa. Check. King tak ada tempat untuk lari. Satu-satu caranya ialah mengorbankan queen. Okey, check. Dan bagi saya permainan boleh ditamatkan di sini. Perhatikan bishop akan capture queen. Queen melarikan diri. Serang rook. Check. Di sini serangan yang bertubi-tubi daripada pihak putih. Tiga piece sedang attack king. Satu, dua, tiga. Tiga piece.
dengan ketiadaan queen, hitam akan mengalami masalah yang besar. Serangan yang bertubi-tubi. Serangan yang bertubi-tubi. Di dalam game ini, putih mengorbankan rooknya. Check. Menarik ya bagi saya, pemain putih ini berani. Dan dia mengorbankan lagi. Tetapi perhatikan, king hitam sudah ada, tiada tempat yang selamat untuk melarikan diri. Check. Mengorbankan lagi satu pawn. Okay, kita perhatikan betul-betul lah. Check. Ini yang menariknya. Ini yang menarik. Rapat dengan king. Dan akhirnya checkmate. Checkmate yang menarik. Mungkin satu langkah lagi ya untuk mendapatkan queen. Satu impian yang tidak menjadi kenyataan. Ini satu permainan yang baik dari segi attacking. Baik untuk pemain di peringkat sekolah dan juga daerah untuk melihat permainan ini. Saya mencadangkan anda melihat permainan ini. Satu teknik serangan yang menarik daripada putih. Tahniah kepada kedua-dua pemain yang bermain dengan hebat sekali. Sekian, terima kasih.